Okay, ni video untuk chapter 2 buku PYQ Einstein tu. Saya buat untuk memudahkan hidup saya di masa hadapan. Awak boleh lajukan video ni, awak boleh skip juga kepada soalan yang awak nak tengok. Saya dah tulis timestamp kat komen. Siapa yang dah siap boleh semak semula jawapan awak. Siapa yang belum siap, dan awak boleh tengoklah solution saya. Kalau awak ada soalan, maksudnya awak masih tak faham penerangan saya dalam video ni, dan awak boleh just screenshot bahagian yang awak tak faham tu and then message saya secara personal, okay? And then nanti hujung sem, kalau awak dah lupa chapter 2, especially projectile motion tu, awak boleh tengok balik video ni. Ini adalah equation kinematics atau equation of linear motion. Equation ni diberikan kepada awak, tapi awak tak diberikan equation of projectile motion. Jadi sekarang ni saya just nak tunjuk dekat awak macam mana nak dapatkan equation projectile motion daripada equation linear motion. Untuk dapatkan equation projectile motion, awak technically just kena gantikan dekat acceleration dalam setiap equation tu nilai AX dengan AY. Kalau awak ada masa, dan awak buatlah table macam ni. Tak payah proper pun tak apa table awak. Just kat sini linear motion, and then bahagian sini projectile motion, and then kita nak keluarkan equation untuk X component and then equation untuk Y component. Sebab saya sarankan awak untuk buat table macam ni, supaya nanti bila awak jawab soalan, awak dah nampak dah equation apa yang available untuk awak. Okay, tak adalah awak duk nak terfikir. Tak adalah awak duk tenung equation yang dia bagi ni, lepas tu duk fikir apalah. Tapi sebenarnya dari equation ni pun awak boleh je terus keluarkan equation projectile motion. Ikutlah. Cuma yang pasti, kalau nak selamat buat macam ni lah. Okay, first listkan 4 equation of linear motion. The first one is V equal to U plus AT. Second one is V squared equal to U squared plus 2AS. Third one is S equal to UT plus half AT squared. And the final one is S equal to half U plus VT. Okay, yang equation kita nak cuma ada yang ada A je, yang ada acceleration. So equation yang keempat ni kita malas lah nak tengok. Apa yang kita kena faham untuk projectile motion is, kita ada objek, and then objek tu bila dia bergerak, dekat setiap point ni, kat mana-mana pun dia duduk atas point ni, dia mempunyai velocity in the X direction yang nilai dia sentiasa constant. So Vx dekat mana-mana pun sama dengan Ux. Dan Ux tu adalah nilai asal dia lah. Nilai Vy dia pula, nilai Vy dia sentiasa berubah-ubah. So dekat titik yang berbeza, nilai Vy dia berubah. So nilai Vx ni kalau dia constant kat mana-mana, jadi dia tak ada pejutan. So A dia kosong. So A in X component is equal to 0. Tapi nilai Vy sentiasa berubah sebab dia dipengaruhi oleh acceleration due to gravity, which is negative G. So sekarang ni, kat table projectile kita ni, kita just kena ganti balik. AX kita tahu dia sentiasa kosong, and then AY is always equal to negative G. And then apa yang awak kena buat, just gantikan je nilai AX, AY ni dalam A, kat dalam setiap equation kinematik tu. So sekarang, kalau equation yang pertama ni, kalau saya gantikan untuk equation 1 dengan 2 ni, AX is equal to 0. And then dekat setiap huruf ni saya kena letak X, kecuali dekat T. So last apa yang saya akan dapat untuk dua-dua table ni sama je. Saya akan dapat Vx is always equal to Ux. So betul lah saya cakap tadi, Vx sentiasa sama dengan Ux kat mana-mana pun. Okay, kalau saya gantikan Ax dekat equation ketiga, saya akan dapat Sx sama dengan Uxt. Yang bahagian belakang ni jadi kosong lah, sebab A kosong. Okay, lepas tu sama juga, gantikan Ay equal to negative G untuk dapatkan nilai Y component punya equation. So yang first equation akan jadi Vy equal to Uy minus GT. Vy squared equal to Uy squared minus 2GSy. And finally, kita ada Sy equal to Uyt minus half GT squared. Okay, sekejap je sebenarnya nak buat benda ni. Cuma awak kena ingatlah dia punya step. Okay, let's go through the first question. Awak baca lah, saya tak ada nak go through soalan ni. Cuma soalan linear motion ni, kita kena lukis garis masa. Apa-apa pun awak lukis garis masa supaya awak fahami keadaan yang berlaku. So kita ada kereta api yang bergerak from rest, and then dia akan stop at a station. All of this happen within 20 minutes. So asalnya T is equal to 0, and then T is equal to 20 minutes at the end. Kalau 20 minit ni kita convert into second, dan kita akan dapat 1200 second.
Okay, next kita tahu for the first 5 minutes 5 kali dengan 60 tu 300 saat. Okay, untuk 5 minit yang pertama kereta api akan bergerak dengan acceleration yang constant iaitu 0.08. Kat sini dia start from rest kan. Jadi start from rest jadi U dia kosong. And then kat sini dia akan dapat V yang dia akan ada nilai V lah. Sebab dia tengah memecut. Jadi V dia bertambah. Lepas tu dari 5 minit ni sampailah ke satu point. Dia akan bergerak dengan constant speed. So contoh dari sini ke sini dia bergerak dengan constant speed. Jadi kalau constant speed kita tahu A is equal to 0. Lepas tu kat sini dia akan brake. So bila dia brake maksudnya dia makin perlahan. Okay? And then masa yang kat sini kita tahu dia ambil masa sebanyak 2 minit untuk brake. Jadi 2 minit ni awak kena consider daripada waktu dia berhenti. Sebab dia akan ambil 2 minit untuk berhenti. So kalau waktu total dia adalah 20 minit. Jadi 2 minit untuk berhenti maksudnya T kat sini adalah 18 minit. So 18 minit 1080 saat. Soalan pertama nak awak kira maximum speed. Maximum speed awak kena cari V. Awak nak cari V awak boleh tengok maklumat yang awak dah ada. Kalau awak tengok dekat awal ni kita dah tahu kita ada dia punya U. Kita ada dia punya acceleration. And then kita tahu masa dia 300 saat. Atau 5 minit. And then kita nak cari V. So, saya boleh cari V melalui equation V equal to U plus AT. V kita nak cari U is 0, A is 0.08 and T is 300. And the answer is 24 meter per second. Okay, dekat sini lah yang bergunanya kita lukis timeline tadi sebab dia minta kita lukis velocity time graph kan. So, kita kena lukis VT graph. Bila kita ada timeline ni, dan kita akan nampak berapa banyak T yang kita kena label and then berapa banyak V yang kita ada nanti. So, kat sini V dia 24. Lepas tu, kita tahu daripada sini ke sini dia akan bergerak dengan speed yang sama. Jadi, kat sini pun nanti dia 24 meter per second. Dan finally, dari sini ke sini dia akan makin perlahan. So, V dia akan berkurang. Untuk graph, first thing yang kita kena buat adalah kita kena lukis paksi. And then kita kena label graph paksi dia. So, V in meter per second. And then T dalam second. Lepas tu kita labelkan berapa banyak time yang kita ada. 0, 300, 1080, 1200. And then kita ada satu je speed iaitu 24 meter per second, maximum speed dia. So daripada 0 hingga 300 kita nampak dari timeline dia punya velocity meningkat. Jadi kita kena dapat straight line macam ni. And then from 300 to 1080 dia gerak dengan constant speed. So mesti straight line macam ni pula mendata. From 1080 until 1020 dia akan brake. Jadi maksudnya dia makin perlahan. So velocity is decreasing. So awak akan dapat graf yang macam ni. Kan senang je. Next, soalan projectile. Objek ni sekarang kita ada bola. Bola ni dibaling daripada sini and then dia akan kena kat dinding. Tapi kita tak tahu dia kena kat mana. So sekarang ni nilai yang dibagi dekat awal ni is initial velocity U. And then dia bagi kita sudut. Once awak ada U dan awak ada sudut, itu bermaksud awak boleh resolve X dengan Y komponen awak. So awak boleh cari terus UX dengan UY. So UX awak will be 20 cos 40 and your UY will be 20 sin 40. Keluarkan tu dulu. Okay, next. Daripada gambar ni, saya ada jarak dekat bawah ni. Jarak dekat bawah ni kita panggil sebagai range ataupun horizontal distance. So, yang ni adalah SX. Dah ada semua maklumat dan kita tengok the first question. The first question asks us, what is the time taken for it to hit the wall? Dia nak cari masa T. So, kita tengok maklumat yang kita dah ada. Kita dah ada UX, UY, kita ada SX. So, kalau awak rujuk balik table of projectile awak, bila awak jawab soalan projectile, awak buat table tu. Rujuk balik table ni. Dan awak boleh nampak yang kita boleh cari SX menggunakan satu equation je iaitu SX is equal to UXT. So, SX is equal to UXT. And
Sx is 60, Ux is equal to 20 cos 40. And then kita nak T. T is equal to 3.916 second. Question 2. Determine the distance between P and the position of the ball where it strikes the wall. So, dia nak tahu sekarang ni, nanti bila bola tu kena kat dinding kan, kita tak tahu dia kena mana. Maybe dia kena sini, maybe dia kena sini, atau maybe dia kena betul-betul kat P. So, kita nak cari jarak bola tu kena kepada P. Jadi, kita nak cari jarak macam ni lah, kat sini. Distance ni. So, yang ni adalah distance in the vertical component yang kita panggil sebagai SY. So, kita nak cari SY sekarang ni. So, awak label dulu. Aku nak cari SY. And then, aku ada UX, UY. And aku ada T. Aku ada SX. Labelkan semua maklumat yang awak ada. Then, as usual, awak tengok je balik table of projectile. Saya ada SY. Saya ada UY. Jadi, saya boleh cari T guna the third equation. So, SY is equal to UYT minus half GT squared. Yang kat sini awak kena berhati-hati bahagian square ni. Sebab selalu student tertinggal. So, SY kita nak cari UY is equal to 20 sin 40. T is equal to 3.916. And then minus half G is 9.81. T is 3.916 square. So, last awak akan dapat is equal to negative 24.86 meter. Lepas tu, below point P ni, dia below point P sebab awak kira dapat negatif. So, negatif maksudnya, kalau dia kena dekat point P, then SY dia akan jadi kosong. Kalau kat sini lah. Kalau awak dapat negatif, maksudnya sekarang ni objek tu land dekat bawah lagi. So, itu yang dimaksudkan dengan below point P. Sebab awak dapat nilai yang negatif, so objek tu kena bawah point P. Tapi kan, nilai ni saya tak sure dia accurate ke tak sebab saya tak tekan calculator. So, kalau awak tekan calculator, awak dapat lain tapi jawapan dekat-dekat tu, it's okay. Sebab dia tengok awak bundar berapa banyak titik perpuluhan juga. Next question. Calculate the speed of the ball when it strikes the wall. So, kalau dia minta cari speed which is V, then, awak kena ingat, awak kena kira V menggunakan formula of magnitude. Tapi, nak guna formula ni, kita kena ada Vx dengan Vy. So, awak kena fikirlah, mana aku nak dapat Vx dengan Vy. So, kita just buat macam ni je. Kita nak Vx and Vy. Vx, kalau awak tengok, kalau awak faham dah projectile motion ni, Vx is always equal to Ux at any point. So, kita dah ada dah Ux tadi, which is 20 cos 40. Settle dah. Okay, Vy pula. Vy ni awak boleh kira guna sama ada equation Vy equal to Uy minus GT ataupun Vy square equal to Uy square minus 2GSY. So, bergantung pada nilai yang awak ada. Kalau saya guna je Vy equal to Uy minus GT sebab saya dah ada maklumat dia. So, 20 sin 40 minus 9.81 and T is 3.916. So, last awak akan dapat negative 25.56 meter per second. Okay, ni awak akan dapat 15.321 meter per second. So, yang ni, bila awak dah dapat dia, Vy ni awak dapat negatif sebab Vy dia, bila dia langgar kat dinding tu kan, dia kan langgar macam ni. Jadi, dia ada Vy, V dia macam ni. Vx dia ke kanan and Vy dia ke bawah. Sebab tu Vy dia negatif. Lepas tu, substitute your values. Vx is equal to 15.321 and then Vy is negative 25.56 squared. Last akan dapat 29.8 meter per second. Soalan 3 pun sama. Kena lukis timeline dulu supaya kita clear apa yang terjadi dalam soalan ni. And then, once kita dah ada timeline kita boleh lukis lah graph. So, dia nak graph V against T. And then, sama je konsep dia. Lukis part C. Label with unit. And then, label part C kita. From 0, 25, 225 until 245. And then, for speed, kita ada satu je speed iaitu 8 meter per second. And then kita boleh lukis. So, graf dia bentuk sama je macam graf tadi. Iaitu velocity dia meningkat untuk 25 saat yang pertama. Malas. Okay. So, yang ni straight.
And then 25 to 225 constant velocity. And then from 225 until 245 decreasing velocity. So dapat graf macam ni. Okay, and then soalan nombor 2 minta kira calculate acceleration of the train for the 3 parts of the journey. 3 parts merujuk pada 1, 2, 3. So untuk acceleration, kita boleh kira pecutan daripada gradient of VT graph. Benda ni awak kena ingat lah. So acceleration is equal to gradient of VT graph. Kalau awak tulis benda ni, then awak dapat 1 mark for concept. Okay, so now kira untuk first part dulu. Untuk dapatkan gradient untuk first part, 8 tolak 0, and then 25 minus 0. Ni tolak ni, and then ni tolak ni. So awak akan dapat 0.32 meter per second square. Next part, kalau kira dia 8 minus 8 and then 2 to 5 minus 25, awak akan dapat 0 meter per second. Sebab dia tak ada pecutan kat sini. And then for the third part, 0 minus 8 divide by 245 minus 225, awak akan dapat negative 0.4 meter per second square. Negatif sebab dia decelerating kat sini. So settle. Okay, next, determine the total distance travelled by the train. So nak cari total distance, which is awak boleh label sebagai D, ataupun awak boleh juga tulis total distance. Awak kena faham, kalau awak ada VT graph, awak boleh cari total distance from area under VT graph. And then awak kira lah area dia. Saya tunjuk je terus dia punya calculation . Ikutlah awak nak bahagikan bahagian dia macam mana. Saya kira trapezium terus. Kalau awak nak kira segitiga ni, and then sama dengan kotak ni, and then segitiga balik pun boleh. Soalan B ni kalau kita baca, dia adalah soalan projectile motion, sebab dia ada satu bola yang dibaling dari ketinggian. So first, bila dapat soalan macam ni, awak kena lukis dulu. So kita lukis dulu height dia tu, which is 15 meter above the ground. And then kita ada satu bola, and then bola tu dibaling secara melintang, horizontally. So horizontally thrown with initial velocity of 10 meter per second. Okay, and then dia akan jatuh ke bawah. Sekarang ni, untuk soalan horizontal projectile motion, awak kena faham yang U ni duduk dekat x-axis. So U yang dibagi ni adalah UX terus. And then automatic UY dia akan jadi kosong. Okay, sebab dia cuma bergerak secara melintang, horizontal. And then kita diminta untuk cari horizontal range, which is the distance between where the ball is launched until the place where it lands. So kat sini lah, iaitu kita label sebagai SX. So awak nak cari SX, and then SX awak tahu awak boleh kira guna UXT. So sekarang kita dah ada UX, which is 10, tapi kita tak ada T. So maksudnya awak kena cari T dulu. So nak cari T, awak boleh cari guna formula apa? Okay, awak tahu jarak untuk dia sampai ke sini, awak boleh cari masa dia. Dari sini ke sini, masa yang dia ambil adalah sama untuk dia bergerak dari sini ke sini. So, awak nak cari T, awak tahu awak ada UY. And then, lagi satu maklumat yang awak tahu adalah bila objek tu bergerak dari sini sampai ke tempat dia landing ni, bila dia dah sampai sini, SY dekat hujung ni adalah sama dengan negative 15 meter. Tu konsep yang awak kena faham pasal projectile motion. Bila objek dah jatuh sampai ke bawah ni, SY dia adalah sama dengan ketinggian bangunan yang dia jatuh tu. Sebab dia dah jatuh ke bawah. Sebanyak ketinggian 15 meter. So awak adalah SY sekarang ni. So awak boleh guna SY equal to UYT minus half GT squared. And SY is equal to negative 15. UY is 0. And then half 9.81 T squared. So yang ni awak akan dapat T is equal to 1.75 second. Once awak dah dapat T, then awak boleh substitute untuk kira horizontal range. Dan awak akan dapat 17.5 meter. Question number 4, kita diberikan velocity against time graph. And then once awak dapat graph kan, awak just tulis terus apa yang awak boleh dapat daripada graph ni. Kalau awak kira gradient, awak akan dapat acceleration. And then kalau awak kira area under the graph dia, awak akan dapat displacement or distance. So sekarang
Question number 1. Calculate the average velocity and average acceleration. Dia nak average velocity iaitu VAV. So VAV, average velocity is the change in displacement over the time interval. So change in displacement ni maksudnya S2 tolak S1 and then divided by T2 minus T1. Lepas tu S2, S1, T2, T1 ni sepatutnya kita baca dari graf. Tapi graf yang kita ada adalah V against T. Bukan graf S against T. Kalau graf S against T, then bolehlah kita baca titik ni. So, awak kena fikir cara lain. Macam mana saya nak dapatkan displacement daripada graf ni? Saya tahu tadi, kalau saya kira area under the graph dia, saya akan dapat displacement. So, maksudnya, S ni sebenarnya awak kena kira guna area under the graph. And then nanti awak bahagikan dengan time interval lah. So, area under the graph, kira dapat 10.17 meter per second. Okay, kira keluar sebuah graf. Okay, next. For question average acceleration. So, dia nak AV. Sama juga, average acceleration is change in velocity over the time interval. Change in velocity maksudnya V2 minus V1 divided by T2 minus T1. Nilai ni awak just baca je from the graph. So, V2 tu maksudnya titik akhir. And then V1 tu titik awal. So, V2 kita adalah V2 kita 0. And then our V1 is also 0. Lepas tu T2 sama, T2 adalah masa ke akhir. And then T1 is masa dekat depan ni. So, dia jadi 45 minus 0. Dan kita akan dapat average acceleration is equal to 0 meter per second square. Next, question number 2. Sketch a labeled displacement time graph of the motion. So, nak lukis displacement time graph ni, awak kena tengok balik gambar asal awak. Gambar velocity graph ni. And awak kena pandai tafsir lah. Awak kena tahu bentuk dia. So, sekarang ni kita tengok balik. Graf kita ni, graf ST, dia boleh ada bentuk macam ni. So, graf ST yang pertama, awak boleh dapat bentuk yang melengkung macam ni. Graf ST yang kedua, awak boleh dapat dia melengkung tapi macam ni. And then, graf ST yang lain, kita boleh dapat bentuk dia naik straight macam ni. Kita boleh juga dapat graf ST yang constant macam ni. Maksudnya, dia tidak bergerak. Okay, so kita ada beberapa jenis graf macam ni. So, sekarang kita tengok. Kita ada 3 bahagian journey ni. Kita comparekan mana graf ST dia sebenarnya. So, the first part, yang ni, V meningkat. V is increasing. So, out of all this ST graph, which one is increasing velocity? Mana satu yang velocity meningkat? Velocity yang meningkat adalah graf yang kedua ni lah. Sebab saya suruh awak compare kecerunan antara dua titik. So, kalau awak lukis gradient for 2 point, awak akan nampak gradient dia makin meningkat. So, nanti velocity makin meningkat lah sebab dia makin curam. So, graf yang pertama adalah graf yang ni. Okay, next. Kita tengok pula. Seterusnya, velocity is constant. Kat sini, V is constant. So, which one out of all this ST graph, velocity is constant? Hot yang ni lah pula. Sebab kalau awak kira kecerunannya ni, awak akan dapat velocity yang seragam. Sama je velocity kat sini dengan kat sini. So, yang ni. And then, final one, velocity is decreasing. Velocity makin menurun. So, out of all this graph, velocity is decreasing for the first ST graph. Yang ni. Sebab bila awak compare the gradient between this point and this point, awak boleh nampak gradient dia makin menurun. And that makin kurang curam kan. So, V is decreasing for this ST graph. Jadi, graf yang terakhir adalah bentuk macam ni. Awak kena pandai tafsir balik. Kalau velocity meningkat, macam mana graf ST tu? Adakah kecerunan dia meningkat atau menurun? Okay, kita kena berfikir sikit. Tapi at the very least lah, kalau awak tak reti lukis sangat graf, awak cuba dapatkan at least 1 mark dengan melukis dia punya paksi and also label with unit. Dari situ dah boleh dapat 1 markah. Kesian. So, S is in meter. And then, T is in second. And then, labelkan masa. Masa ni ikut je original graph. From 0, 8. Oh, sekejap. Saya nak tunjuk method sikit. Nak lukis graph ni, nak bagi comel sikit. Kita tahu bentuk pertama dia kena macam ni.
And then dia kena straight and then dia kena melengkung macam ni. So awak lukis dulu bentuk dia tu. Awal dia kena kecerunan meningkat. Lepas tu dia straight and then dia kecerunan dia menurun. Macam tu lah. Cubalah lukis bagi comel. Yang ini kawasan velocity is increasing. This one is velocity is constant. And then finally this one is velocity is decreasing. Lepas tu baru awak letak dia punya label. So dari sini sampai sini 0 until 8. And then sini ke sini 24. And then finally 45. And then kalau saya lukis graf ni, saya dapati saya kena ada label 3 displacement kat sini. So mana saya nak dapat nilai S dekat tepi ni? So nilai S kat tepi ni saya boleh dapati daripada graf asal saya. So daripada area under the graph saya tahu nilai S. So kira dulu ni area under the graph. Kalau awak kira area under the graph untuk segitiga ni, awak akan dapat 60. And then kalau awak kira area under the graph sini, awak akan dapat 240. And then finally kalau awak kira area under the graph ni, awak akan dapat 157.5. Tak silap saya. Sebab ni 300. So 300 tambah. Tak silap saya lah, awak check balik. So sekarang ni, awak boleh dapat dah masa. Bila objek tu bergerak dari sini ke sini, dia akan ada S 60 meter. And then bila objek tu dah bergerak dari sini sampai sini, dia akan ada S 300 meter. Bukan 240 240 tak logik lah. 240 tu dari sini ke sini je. Kita nak daripada awal. So kat sini dia dah 300 meter. And then from the start until the end, dia punya total displacement is equal to 457.5. So label lah. Sini 60 and then 60 tambah 240 300. Dan 300 tambah lagi dapatlah 457.5. Okay, kena tambah sebab kita nak jarak dari awal. Next question is also projectile motion. And then kita dah tahu dah ni adalah horizontal projectile motion, dia akan jatuh ke bawah macam ni. And then you are given the initial velocity which is u. And then kalau horizontal projectile motion, awak akan tahu this is ux. And then uy will be 0. And then kita ada height of the building. So soalan minta kita lukis the sketch the path traversed by the stone. 15 meter from the ground and then indicate the velocity component and resultant velocity. Jadi kita kena lukis V, Vx and also Vy. So awak just lukis je balik objek tu. Lukis je balik gambar asal dia. And then U dia. And then dia akan jatuh ke bawah. Awak nak lukis guna garisan solid boleh, garisan putus-putus boleh. Okey, comel-comel lah and then awak agak-agak je kalau yang ini 70 meter. So agak-agak je kat mana 50 meter from the ground. Maybe 50 meter from the ground is here. So kita nak kedudukan bola tu kat sini sekarang ni. Bola ke? Batu kok. Batu tu kat sini. So sekarang dia akan ada velocity V. Velocity V tu dia tangent dengan parabolic path tu. So dia macam jatuh macam ni. And then at the same time, awak boleh resolvekan V ni kepada Vx dengan Vy, kepada komponen dia. So kita akan ada Vx ke kanan and then Vy downward. So itu je yang soalan nak. Dah settle dah. Question number 2. Calculate the resultant velocity of the stone 50 meter from the ground. So resultant velocity, kita nak cari V. Kalau nak cari V, macam biasa saya dah cakap, V awak kena cari Vx dengan Vy dulu supaya awak dapat kira magnitude dia nanti. So Vx is always equal to Ux for projectile motion. And then Ux awak dah ada which is 40 meter per second. And then Vy awak boleh guna equation of projectile motion. So awak tengok maklumat apa yang awak ada. Awak nak V bila dia 15 meter dari tanah. So dari situ awak tahu kedudukan dia sekarang kat sini kan. So bila dia kedudukan kat sini, awak tak boleh ambil 15 meter ni sebagai SY. Ni bukan SY SY tu adalah sasaran daripada titik asal dia. So dia titik asal kat sini, kat atas ni. So, maksudnya dia dah jatuh sebanyak ketinggian ni. Dan ketinggian ni berapa?
Inilah SY yang kita nak sebenarnya. So SY kat sini, untuk dapatkan SY kat sini, just tolakkan je 70 dengan 15. And then awak akan dapat 55. Tapi awak kena faham, dia jatuh ke bawah daripada ketinggian asal dia. So dia kena ada negatif. Okay, sebab dia jatuh ke bawah. So SY dia sebenarnya adalah negative 55 meter. And then awak boleh cari VY. Since awak ada SY, awak ada UY, awak ada apa lagi? Awak nak cari VY. So equation yang mengaitkan tiga benda ni is VY squared equal to UY squared minus 2GSY. VY squared is awak nak cari. UY is 0 and 2 9.81 and SY is negative 55. VY awak akan dapat 32.85 meter per second. And then to get V, awak just substitute into magnitude, Pythagoras. Vx is 40. Vy is 32.85 squared. And then you should get 51.77 meter per second. Perlu tak awak kira theta? Macam saya cakap lah, kalau awak tak pasti dia nak, kalau yang ni dia minta calculate, selalunya calculate dia akan minta magnitude sahaja. Tapi let's say awak tak pasti, awak kena bagi magnitude ke direction, then you bagi dua-dua. Apa salahnya? Tak ada masalah pun. Yang ni actually kalau saya kira, saya dapat 51.76. Kalau saya ambil titik perpuluhan banyak ni je. So awak jangan ikut saya punya jawapan tu tau. Awak kira balik. Make sure awak check calculation awak dengan calculator dan awak ikutlah berapa calculator awak bagi. As long as dia tak jauh daripada ni, and as long as kalau saya tekan balik awak punya solution tu, saya dapat jawapan yang sama. Okay, sebab yang ni saya tak check balik dengan calculator, saya just tengok skema je jawapan akhir dia apa. Okay, next, calculate the time of flight. Time of flight tu awak kena faham, it's the time taken from the beginning until the end. So awak kena guna maklumat bila dia dah jatuh sampai ke bawah. So kat bawah ni kita tahu SY dia adalah sama dengan the total height of the building, which is negative 70 meter. Maklumat ni awak kena guna sebab awak nak masa dari sini ke sini. So sekarang kita ada SY and then kita ada UY tadi. So saya boleh cari T using SY is equal to UYT minus half GT squared. And SY is equal to negative 70. UY is 0 and 9.81 T squared. So awak akan dapat T is equal to 3.78 second. Okay, next, calculate the range. Range is SX. And then SX awak boleh kira guna UXT. UX is equal to 40. And the time taken from initial to final point is 3.78. So you should get 151.2 meter. Okay, untuk soalan ni awak diberikan velocity against time graph. Kemudian dari situ awak dah tahu dah, kalau kita kira gradient daripada VT graph, kita akan dapat acceleration. Kalau kita kira AUG, kita akan dapat displacement. Okay, lepas tu soalan minta time and acceleration at point P when the velocity is 0. So dekat titik P ni kita punya velocity is equal to 0. And then dia minta kita cari A kat situ. So kalau awak perasan P ni dia duduk atas garisan ni. So garisan ni kita boleh kira kecerunan dia. So kita boleh kira terus acceleration from the gradient of VT graph. Okay, jadi awak kira lah gradient untuk line ni berapa. So kita dapat negatif 8 tolak 12 bahagi dengan 40 tolak 22. So awak patut dapat negatif 1.11 meter per second square. Okay, lepas dah dapat acceleration yang untuk line ni adalah sama dengan acceleration dekat P lah, sebab P duduk atas line tu. Okay, kemudian kita boleh kira time pula. So untuk time kita kena tengok maklumat. First kali kat P tu kita ambil V sama dengan kosong kan. Okay, kat titik P ni V dia kosong. Lepas tu saya tahu kecerunan ni, iaitu acceleration dia sama dengan negatif 1.11 tu. Jadi saya boleh dah guna maklumat tu juga. So A is negative 1.11. Okay, lepas tu kalau saya nak guna line yang ini, saya kena ambil U dekat sini lah, which is 12 meter per second. Okay, so saya ada VA dengan U. Jadi saya boleh guna tiga maklumat ni.
and then guna equation kinematik untuk cari T. Okay. So, kalau saya kira, saya akan dapat, saya akan guna equation V equal to U plus AT lah. Yang paling sesuai. So, V is equal to 0. U is equal to 12. A is negative 11. Negative 1.11. And then T kita nak cari. So, awak kira T. And then T sepatutnya awak akan dapat 10.8 second. T yang awak dapat tu adalah masa dari 22 ke P. Yang ni 10.8. Jadi kita sekarang nak masa dekat P ni. Jadi awak kena tambahkan 10.8 ni dengan masa sebelum ni lah. Baru dapat masa dekat P. So to get time at P, awak kena tambahkan 10.8 second tu dengan 22 second sebelum dia. So awak akan dapat 32.8 second lah. Okay, lepas tu untuk soalan kedua ni, dia suruh compare total distance dengan total displacement. Lepas tu tengok mana satu lagi besar nilai dia. So untuk cari distance dengan displacement, awak kena kira AUG. Cuma yang bezanya kalau distance awak kira AUG, tapi kalau contoh V ni negatif kan, kita kan distance speed kan. So awak tak payah ambil negatif ni bila awak kira area tu. Untuk area kat bawah ni, bila awak kira dia, awak tak payah ambil negatif 8 tu. Awak ambil 8 sahaja. Okay, lepas tu awak dapatkan berapa nilai dia. Okay, lepas tu nak kira displacement pun kira AUG juga. Tapi awak kena ambil kira lah negatif 8 tu bila awak kira area kat sini. Dia kena ada kali negatif 8 untuk ketinggian tu. So ada beza kira distance dengan displacement. Okay, so awak boleh kira distance from area under the graph. Cuma untuk kira distance daripada area under the graph ni, bila awak kira area tu, awak tak payah ambil negative sign ni. So saya tunjuk calculation dekat sini untuk soalan 2. So bila awak kira distance, awak kira area under the graph. So calculation dia, saya kira ni lepas tu dengan ni tau. Awak ikut awak lah, awak nak kira macam mana Saya akan dapat 370 meter. So dekat sini awak boleh nampak 8 ni sepatutnya negatif 8 dari dalam graf ni. Tapi saya just ambil positif 8 sebab kita tengah kira distance, and distance is a scalar quantity. So scalar quantity dia tak perlu ambil negatif. Okay. Lepas tu untuk kira displacement, kita guna method yang sama juga, iaitu area under the graph. And then awak kira lah area under the graph. Cuma dia calculation dia sama je macam yang ni. Cuma yang 8 tu kena guna negatif 8. So kat sini kan 8 tadi. Dia kena negatif 8 kat sini. Sebab displacement is a vector quantity. Consider dia punya negatif tu juga. So kena masuk negatif dekat sini. Saya dapat dalam 168 meter. Awak check balik calculation ni. Awak dah dapat nilai ni. So awak compare lah between the distance and displacement. So awak boleh nampak kat sini. Kita akan dapati yang distance is greater than displacement. So itulah conclusion kita. Awak boleh tulis dalam bentuk macam ni, distance is greater than displacement, ataupun awak boleh tulis dalam bentuk ayat. The total distance travel is greater than its total displacement. Question B. Baca dulu soalan, and then as usual dah baca soalan dan awak cuba lukis situasi dia. So untuk yang ini kita ada rejam lembing. Saya lukis bulat je, and then dia akan dibanding macam ni. So kita akan ada projectile macam ni, and then we are given the initial speed 55 meter per second with an angle of 42 degree, and then we have to find the velocity after 5 second. So sekarang ni untuk case macam ni, once again bila awak diminta cari velocity, awak just perlu cari Vx and Vy, so that awak boleh solve to find velocity using Pythagoras theorem. So Vx is equal to Ux at any point. And macam nak dapat Ux? Macam biasalah saya cakap, kalau awak ada U dan ada sudut, awak kena resolve. So Ux Uy. Ux is equal to 55 cos 42. And Uy is equal to 55 sin
42. So Vx is equal to 55 cos 42, which is equal to 40.9 meter per second. And then Vy awak boleh kira. So Vy awak nak kira guna apa? Kita nak masa selepas 5 saat. So saya nak cari Vy. And then saya tahu Uy dia. And then saya tahu masa dia juga. So awak boleh terus cari Vy guna Uy minus GT. And Uy is equal to 55 sin 42. G is 9.81 and T is 5 second. So akan dapat Vy is equal to negative 12.2 meter per second. Okay, once awak dah dapat Vx, Vy, then as usual awak just kira guna magnitude and direction theta. And then kira dia punya direction guna tangent theta. Awak akan dapat negative 16.6 degree. And then awak kena tunjukkan sudut ni duduk mana. So kalau Vy negative, then Vy is downward. Kalau Vx dia positif, then Vx is to the right. So sekarang ni sudut V tu ke sini lah. So inilah 16.6 degrees. So ini adalah below positive x-axis. Okay. Untuk soalan ni kenapa kita kena bagi direction juga? Sebab soalan ni minta cari determine. Bila determine selalunya, if you have to determine a vector, awak kena bagi dia punya magnitude and direction. Kalau soalan yang dia cakap calculate the velocity, selalunya yang ini kita kena bagi magnitude. Tapi saya tak rasa awak cukup alert dengan wording ni. So, for me lah, lebih baik awak bagi je dua-dua, magnitude and direction. Setiap kali dia minta cari velocity, bagi je dua-dua. Sebab, kalau lebih tak ada masalah. Dia akan tanda je lah yang ni. And then ni di ignore je. Tapi kalau terkurang, then awak pula yang hilang markah. Soalan 7A ni is actually very straightforward. You are given a displacement time graph. So daripada sini awak boleh tahu sesaran dia. Daripada sesaran awak boleh baca jarak juga. So sesaran tu beza dengan jarak adalah dia ada arah kan. Lepas tu dia adalah shortest distance. Okay, lepas tu dia minta awak cari total distance travelled by the particle. So awak kena faham. Awak boleh baca sebab ni sesaran. Kita boleh baca jarak daripada graf ni terus. So apa yang awak kena buat adalah awak kena bayangkan seolah-olah objek tu bergerak. Daripada A, objek tu bergerak ke B, kemudian dia bergerak ke C, bergerak ke D. Dan awak kira berapa banyak kotak yang dia dah gerak tu. Awak kena faham, satu kotak graf ni, one box is equal to 2 meter. So, sekarang from A to B, awak kira berapa banyak kotak dia gerak. 1, 2, 3, 4. So, 4 boxes. Jadi, total from A to B is equal to 8 meter. And then from B to C, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 boxes. Jadi 6 times 2, kita akan dapat 12 meter kat sini. And then from C to D pula, dia bergerak 3 boxes. So 6 meter. So total distance sekarang from A to B to C to D is tambah je semua ni. So tulis kat sini total distance 8 meter plus 12 plus 6. So, akan dapat 26 meter. So, setiap kali awak dapat graph of displacement against time, and then dia minta distance, awak boleh baca dari graph terus. Okay, question B. Question B ni controversial sikit. First, awak ada driver travelling at 100 km per hour. This is initial velocity, and then dia nampak lembu. And then dia punya braking deceleration is negative 6. So cerita dia sekarang ni nak tahu speed when the car hits the cow, which is final speed V. So awak dah ada U, cuma U awak sekarang dalam kilometer per hour. So awak kena convert dulu dalam meter per second. Cara nak convert kilometer per hour into meter per second adalah macam ni. First tulis dulu nilai awak tu. And then awak kena tukarkan kilometer per hour ni kepada bentuk fraction. So 100 km over 1 hour. And then
to convert kilometer into meter, kita kena kali 10 kuasa 3 ataupun kali 1000 untuk dapatkan meter. And then 1 hour nak tukar ke second, kita kali dengan 3600 second. So nanti awak kira dengan kalkulator, awak akan dapat lah kilometer per hour tukar ke meter per second. Dalam kalkulator awak ada juga shortcut untuk dapatkan buat conversion ni, tapi bagi saya awak kena faham juga macam mana nak convert sebenarnya. So it's up to you lah, pandai lah awak hidup. So sekarang ni saya nak V, I have U, I have the displacement, I have the acceleration. So I can calculate V using V squared equal to U squared plus 2AS. Kita nak cari U is 27.78 square plus 2, acceleration is -6, and then displacement is 32 meter. V awak patut dapat dalam 19.7 meter per second. Okay, soalan nombor 2 ni dia controversial sikit sebab dia ada masalah. Okay, first, bila awak baca, masa yang dia patut break supaya dia tak langgar lembu kan. So asalnya ni kereta, and then dia nampak lembu. And the total distance between the car and the cow is 32 meter. Waktu ni lah dia baru nak break. So kalau jarak dia 32 meter, dia akan langgar lembu tu. So sekarang kita nak tahu apa masa dia patut break supaya dia tak langgar lembu. Jadi kita letaklah condition supaya dia tak langgar lembu, dia mesti berhenti. Jadi kalau dia kena berhenti sebelum dia langgar lembu, then final velocity dia kena jadi kosong. So awak pun kira lah, nak dapatkan masa awak guna V equal to U plus 80, and then V is equal to 0. U awak ambil asal 27.78, and then acceleration braking dia -6, and then time kita nak cari. So nanti awak akan dapat time is equal to 4.63 second. Cuma masalah masa yang awak cari ni, kalau awak cuba guna masa ni untuk cari balik S, what is gonna happen is that awak akan dapat S awak 64 meter. So, kalau awak tengok ni, adakah 64 meter tu maksudnya, kalau dalam gambar ni, bukankah dia dah langgar lembu tu? So, saya tak tahu, ada lecturer lain decide soalan ni salah terus. Bagi saya soalan dia tak lengkap lah. Saya tak rasa dia salah, tapi dia tak lengkap cara dia tanya soalan tu. Kalau 64 meter tu bagi saya adalah kiranya dia dah berhenti lagi awal. Contoh belakang ni 64 meter daripada lembu dia dah start kena berhenti. Barulah logik soalan ni. Tapi kiranya soalan ni tak cukup maklumat lah. Jadi awak boleh ignore je soalan ya. Tapi waktu exam awak try je lah jawab. Kalau soalan tu salah, then soalan tu akan bagi bonus ke awak, tak ada masalah. Okay, question C is a projectile motion question. Lukis dulu gambar. Archer mana? Saya lukis bulat je. And then dia akan shoot an arrow 30 degree to the horizontal. So ada sudut macam ni with velocity of speed of meter per second, and then nanti kita akan dapat projectile tu macam ni. Okay, we have the height of the cliff which is 48 meter. And then the first question asks you to find the duration the arrow is in the air. Maksudnya tempoh masa anak panah tu berada di udara. So bila je dia berada di udara, daripada awal dia launch ni sampai dia jatuh ke tanah. So kita nak masa from the start until the end, which is we call time of flight. Dia guna perkataan ayat fancy sikit. Oh, masa di udara. Sebenarnya sama je macam biasa. Okay, kita nak cari masa from the start until the end. So we want to find the time. And then as usual, bila awak ada U yang ada sudut, awak kena resolve dulu. So your UX is equal to 80 cos 30. Your UY is equal to 80 sin 30. Saya nak cari T. I have UX and UY. And then saya tahu kalau dia daripada sini sampai dia jatuh ke bawah ni, kat bawah ni dia punya SY is equal to -48. So saya ada SY juga. Okay, setiap kali dia jatuh ke bawah, daripada sini ke sini, SY dia kosong. And then dia akan jatuh lagi ke bawah. So SY kat hujung ni is equal to the negative of the height of the cliff. So sekarang saya boleh kira time menggunakan
Sy equal to uyt minus half gt squared. Sy is negative 48. Uy is equal to 80 sine 30. And then half g is 9.81. And then t squared. So yang ni awak kena guna quadratic equation lah to solve this question. Masukkan dalam calculator. And then cuba solve kan. T awak patut dapat yang sebenar lah. T is equal to 9.2 second. Saya tak check lagi satu T dia berapa sebab saya malas nak tekan calculator. Kalau awak dapat satu T positif, satu T negatif, dan ambil dulu T yang positif lah. Sebab masa kena positif. Okay, next question number 2. Horizontal range of the arrow. So, dia nak SX. SX is equal to UXT. UX awak tadi is 80 cos 30. And then, your time taken is 9.2 second. So, awak akan dapat 637.4 meter. Saya tak sure awak dapat exactly ni ke tak. Kalau awak dah bundar kat sini 80 cos 30 ni awak dah bundar. Masa pun awak dah bundar. Dan jawapan akhir awak akan lari lah. So tak ada masalah asalkan dia dekat-dekat je. Dia tak adalah macam tiba-tiba 620 meter. Itu salah sangat lah. Itu dah jauh sangat. Okay. Dia still within this range. Tapi jawapan awak lari sikit sebab awak punya titik perpuluhan. Tapi bukan salah. Dia betul je. Untuk soalan 8A ni. Macam biasa baca dulu soalan. Lepas tu keluarkan nilai yang kita ada. So we have constant speed of 80 km per hour. Awak kena convert dulu ke meter per second. Boleh ambil tu sebagai U. And then kalau convert dapat 22.2 meter per second. Okay, and then you have the distance from the car to the cat, which is 50 meter. And then the car's driver reaction time is 0.5 second. And then the maximum deceleration of the car is 10 meter per second square. So ni adalah A, tapi sebab dia decelerate, so negative. Okay, lepas tu soalan minta calculate the total distance travelled by the car from the moment the driver sees the cat until it stop. Okay, so kat sini ada keyword stop. Jadi final velocity yang kita nak adalah kosong. Lepas tu dia nak tahu apa jadi kat kucing tu. Jadi sekarang kita kena tengok, kita kena kira total distance. Lepas tu kita comparekan total distance kereta tu daripada awal sampai dia berhenti. Dan kita tengok sama ada dia langgar kucing tu ke tak. So kucing ni dengan jarak kereta adalah 50 meter. Jadi sekarang kita kena kira S total kita. Dan tengok sama ada S total kita ni lebih ataupun kurang daripada 50 meter. Kalau lebih maksudnya dia langgar kucing tu. Kalau kurang dia tak langgar lah, kucing tu selamat. Okay. So macam nak kira S total. Jadi sebelum awak boleh kira S total, kalau awak tak nampak soalan ni macam mana, awak lukis dulu. Awak nak lukis macam mana suka hati awak lah. Asalkan awak boleh nampak gambaran dia. Jadi kalau saya suka lukis macam timeline gitu. Awak lukis satu garisan. Then kita start from here. And end dekat ujung tu saya buat stop lah. Okay. So kalau dia start dengan speed of 22.2 meter per second. And then bila dia stop, dia ada velocity of equal to 0 meter per second. Okay, lepas tu kereta saya start dari sini. Saya punya kucing tu duduk dekat, awak label lah kucing tu kat mana-mana pun. Contoh kucing tu kat sini. Saya tak tahu kucing tu kita langgar ke tak. Saya just agak-agak je, saya lukis je dia. Gitu. Okay. So jarak kereta ni daripada kepada kucing adalah 50 meter. So sekarang kita nak tengok sama ada jarak kereta ni lebih atau kurang daripada 50 meter ni. Okay. So untuk kira untuk kira jarak, kita kena tengok dulu semua maklumat kita ada. So saya dah label U dengan V saya. Sekarang ni saya ada maklumat lain iaitu driver's reaction time is 0.5 second. So 0.5 second tu adalah masa untuk pemandu ni start brake. Okay, maksudnya sebelum 0.5 saat tu dia punya sel-sel otak masih berhubung. Lepas tu baru dia tekan brake. Lepas tu barulah dia start memperlahankan kenderaan dia. So dalam timeline kita ni, kita agak-agak je kat mana-mana sebagai 5 saat. So saya buat kat sini. 5 pulak. 0.5 second. So dekat 0.5 second ni, dia baru nak start brake Okay, lepas tu bila dia start brake, dia akan decelerate. So kita tahu dah acceleration dia
boleh mencapai sampai negatif 10 meter per second square. Okay, so negatif 10 meter per second square tu hanyalah daripada sini sampai sini. Jadi sekarang kita kena tengok pula kat sini apa jadi. Daripada dia mula daripada 22.2, kita kena tahu apa pula jadi kat sini kan. Sebab kita tak boleh guna A yang tadi tu kat sini. Jadi kat sini soalan dah cakap dia move with constant speed. So maksudnya kita tahu sebelum dia start brake dia ada constant speed. So awak boleh label kat sini sebagai constant speed. Dan awak tahu kalau constant speed, apa jadi kepada acceleration? Kita tak ada pecutan lah. So A tu awak dah boleh buat kosong kat sini. Okay, so sekarang kita dah ada dah semua maklumat kita. Kita boleh kira S. Jadi saya nak cari total distance, saya buat sebagai S total. Kenapa saya buat S total? Sebab kalau awak tengok timeline kita ni, kita punya perjalanan tu terbahagi kepada dua bahagian, iaitu perjalanan bahagian pertama, kemudian lepas dia break bahagian kedua. Jadi awak kena kira dulu S untuk perjalanan bahagian pertama tu, and then kira S2 pula. Lepas tu baru tambah, and then bila tambah dapatlah S total. Okay. So S total ni adalah S1 tambah dengan S2. Sekali lagi saya ulang. S1 tu kat sini, S2 tu kat sini. So kita kena tambahkan diorang. Jadi kira dulu S1 dengan S2 asing-asing. S1 saya boleh kira guna equation apa? Saya tengoklah maklumat apa yang saya ada. Saya ada untuk perjalanan pertama ni, saya ada U, saya ada A. Dan saya tahu T dia lah 0.5. So saya tengok 4 kinematic equation tu dan pilih equation mana yang paling sesuai untuk saya guna. So dalam banyak-banyak equation tu yang paling sesuai untuk saya guna adalah S equal to UT plus half AT squared. Okay, kemudian boleh gantikan S kita. Sebabkan ni S1 jadi saya labelkan S1 lah. Lepas tu U saya adalah 22.2. T is equal to 0.5 second. And then plus half 0 meter per second square, 0.5 square. Okay, lepas tu awak kira S1 dapat berapa? Saya malas tekan lah, awak tekan lah. Okay, lepas dah dapat S1, kira pula S2. Okay, nak kira S2, kita tengok maklumat apa kita ada kat sini. Okay, kita ada untuk bahagian second ni kita still ada U yang sama sebab kereta ni bergerak dengan speed yang sama daripada sini sampai sini. So dekat sini dia masih start dengan 22.2 meter per second. Okay, so ada U. Kemudian kita ada acceleration. Kemudian kita tahu dia punya final speed. So lepas tu awak nak cari apa? S. Okey, berdasarkan semua maklumat yang saya ada ni, saya pilih equation kinematik yang mana paling sesuai. So saya nampak, equation V square equal to U square plus 2AS lah yang paling sesuai digunakan. Ingat kita tak boleh guna dah 0.5 saat tu. Sebab 0.5 saat tu hanyalah untuk perjalanan bahagian yang pertama. Jadi lupakan dia. Okay, so sekarang keluarkan V square equal to U square plus 2AS. V is equal to 0 sebab dia dah berhenti. U is 22.2 square. Lepas tu A is equal to negative 10. S tu kita nak cari dan kita label sebagai S2. Okay, kira S2. Lepas tu awak akan dapatlah nilai S2 something. Lepas tu awak akan kira S total. Okay, kira S total. Tambahkan S1 dengan S2 awak. And then awak tengok nilai dia awak dapat berapa. Okay, kalau kita tengok jawapan akhir ni, awak akan dapat 35.7 meter. So kalau kita comparekan dengan jarak kereta tu kepada kucing iaitu 50 meter, awak boleh nampak yang 35.7 ni adalah less than 50 meter lah. So maksudnya kereta itu sempat berhenti sebelum dia langgar kucing tu. Jadi awak bagi tahulah sikit apa jadi kat kucing tu, sebab soalan tu tanya apa jadi kat kucing. Okay, so awak mention lah yang the car managed to stop before hitting the cat, so the cat is safe. Sekali lah nak tulis ayat macam mana pun, asalkan awak boleh sampaikan kepada pembaca yang kucing tu selamat. So awak boleh mention macam ni lah, 37.5 is less than 50 meter.
So the cat is safe. Surah. Soalan kedua ni dia minta awak sketch AT graph. So untuk lukis AT graph, dia better awak ada timeline supaya awak nampak kronologi perjalanan tu. Kereta tu start dengan 80 km per hour and then for 0.5 second dia akan travel with constant velocity. So kat sini acceleration is equal to 0 sebab constant V. And then start daripada after 0.5 second tu dia akan brake sebelum dia langgar kucing. Dia tak langgar kucing lah. And then dia akan ada acceleration which is negative. Deceleration lah. Lepas tu dah saja berhenti sebelum dia langgar kucing. Jadi awak bolehlah lukis timeline awak supaya awak nampak dekat setiap masa tu apa dia punya pecutan. Cuma for the last one kita tak ada masa bila dia berhenti ni. Awak boleh kira lah masa dia sebab awak ada maklumat kat sini. Saya kira masa dekat sini guna V equal to U plus 80. So nanti saya boleh masukkan lah V is 0, U is 80 km per hour which is equal to 22.2 and then acceleration is negative 10 and then T. So T saya akan dapat dalam 2.22 macam tu kot. And then T ni adalah masa dekat sini, tempoh dekat sini je. So to get the total time from the start until the end, saya kena tambah lah 2.22 tu dengan 0.5. So saya akan dapat 2.72 second. So sekarang ni bila nak lukis acceleration time graph, first lukis part C and label with unit. And then kita punya acceleration dia negatif, so saya letak part C X tu tinggi sikit. Dan labelkan masa 0 and then kita ada 0.5 second and then kita ada 2.72. And then kita punya acceleration, kita depan ni tak ada acceleration 0 and then this one is negative 10. So daripada 0 hingga 0.5 saat dia bergerak with constant velocity which is 0 acceleration. So maksudnya awak punya line tu dekat sini kat 0. And then from 0.5 until 2.72 dia bergerak dengan acceleration negative 10. So dapat macam ni lah graf awak. Let's say awak tak kira ni, dia bagi juga markah. Awak tak kira total time kat hujung ni, dia bagi juga markah sebab dia tak minta pun awak kira masa ni. Jadi dia tak adalah penalize awak sebab awak tak kira. Question B, soalan projectile. Cuma yang ini adalah horizontal diving board. So kita, since awak baca soalan ni dan awak nampak yang dia tak ada mention pasal angle. So kita assume dia terjun secara horizontal. So cerita dia awak ada kolam and then kolam tu kan ada platform nak terjun tu. So sekarang ni orang tu lari secara melintang and then dia terjun terus. Macam tu. So kita ada U which is 2.5 meter per second. And then kita ada juga falls into the swimming pool at a horizontal distance of 5 meter. So kena baca lah horizontal distance maksudnya jarak dekat bawah ni. So this is 5 meter. Yang ni adalah SX. Determine the height of the diving board above the water surface. So sekarang ni dia nak kita cari ketinggian yang ni. Apa H? So macam mana nak cari H? Maksudnya awak kena cari SY lah. Okay, so awak cuba tengok maklumat apa yang awak tahu. Kalau dia terjun sampai ke hujung ni, orang tu dah terjun sampai ke hujung ni, then SY dia dekat sini adalah sama dengan negative H. So saya boleh cari SY and then nanti saya akan dapat lah nilai H. So saya nak cari SY. And then saya ada SX. Saya ada U. And then kalau yang ni horizontal projectile motion, saya tahu U saya adalah equal to UX. Dan automatic UY saya akan jadi kosong. Okay, sebab dia cuma dekat X. So saya ada UX and UY. Okay. So macam mana saya nak cari SY? Saya boleh cari SY guna, kalau saya ada UY, saya boleh cari SY guna UY T minus half GT squared. Cuma sekarang ni saya tak ada masa. So saya kena cari masa dulu. Dan nak cari masa guna apa? Saya dah ada SX kan. Dan saya ada UX. So maksudnya saya boleh cari time from SX. So SX is equal to UXT. UX is equal to 2.5. T kita nak cari. SX is 5 meter. So time awak akan dapat 2 second.
Then once awak dah dapat time, awak boleh cari benda asal yang awak nak, which is SY. So kita boleh carilah SY sekarang, ataupun kita nak cari negative H kan. So guna equation ni, SY kita sekarang negative H, UY is equal to 0, T is 2 second, minus half, G is 9.81, and T is 2 squared. And then H awak patut dapat 19.62 meter. Awak kalau ada benda apa-apa yang tak clear kat awak kena tanya saya soalan tau. Sebab saya just terangkan sekarang ni. Lepas tu saya pun macam malas-malas je. Sekarang dah pukul 10 malam. So, saya takkan cover everything with detail lah. Benda yang awak tak faham, kenapa benda ni, kenapa benda ni, awak kena tanya personal Sebab semua orang dia pemahaman dia berbeza. Okay, soalan 9 pun soalan projectile. So, macam biasa kena lukis gambar dulu. We have a marble. Marble bergolek daripada meja. So, lukislah. And then, dalam soalan ni, dia tak ada mention point angle. So, kita assume dia adalah horizontal projectile motion with initial speed of 0.25 meter per second. Then, dia akan jatuh ke bawah. Macam biasa. Okay, for this one, kita dah diberikan U and then kita tahu kalau horizontal projectile motion, kita ambil tu terus sebagai UX. Sebab dia duduk kat X component. And then UY dia automatic jadi kosong. Okay, next kita diminta cari horizontal distance from the edge of the table. Jadi, kita nak cari SX. So, to find SX, we can calculate SX equal to UXD. UX kita dah ada, tapi time tak ada. Okay, kalau kita tengok ada lagi satu maklumat yang diberikan soalan iaitu height of the table which is 1 meter. So, awak rasa apa lagi satu maklumat yang saya boleh guna sekarang ni untuk cari masa? Sebab saya tak ada masa sekarang ni. Kalau awak tengok macam biasa, kalau objek tu jatuh from here until here, at the end, SY dia will be equal to negative 1 meter. Okay, so you have SY, you have UY. So, you can calculate T using SY equal to UYT minus half GT squared. Ni equation ni semua saya dapat dari table projectile Kalau awak dah biasa jawab soalan projectile, tak ada masalah pun. Awak akan ingat dah equation dia. Cuma saya rasa lah better setiap kali awak jawab soalan projectile, awak tulis dulu equation dia supaya nanti awak tak tersilap. Sebab selalunya korang akan tinggal benda ni. Square tinggal. Lepas tu suskati tukar. Contoh SY ni tiba-tiba jadi T. Okay. So better untuk selamat, silalah tulis dulu equation sebelum awak buat gantian. Okay, kembali ke agenda asal kita. SY is equal to negative 1, UY is 0, and then minus half 9.81 T squared. So this one you will get T equal to 0.452 second. And once awak dah dapat T, kira SX using UXD. Tak cukup uang dah. Saya sambung sini balik lah. SX is equal to UXT. UX is equal to 0.25. T is 0.452. So, lastly, awak akan dapat 0.113 meter. Next, final speed. V. Macam biasa, nak cari V, mesti cari Vx dengan Vy dulu and then guna magnitude. So, for projectile motion, Vx is always equal to Ux at any point. And UX kita dah ada. Siapa yang tak faham benda-benda ni, awak kena tengok balik soalan awal-awal tu lah. Kalau awak dah terskip. Sebab saya akan terang waktu awal-awal je. Waktu tak adalah setiap kali soalan saya nak terangkan balik benda yang sama. So, kalau awak tak faham tu, awak tengoklah balik video ni kat mana-mana. Maybe saya ada cakap sebenda tu. UY awak nak cari guna apa? Awak dah ada UY and then awak dah ada T. So, awak boleh guna VY equal to UY minus GT terus. Your UY is 0. G is 9.81 and your T is 0.452. So your Vy is equal to negative 4.434 meter per second. Once awak dah ada Vx and Vy, then you can calculate V using formula of magnitude. Is equal to negative 4.434 squared. And finally awak akan dapat V is equal to 4.41 meter per second. Okay, next. Question 10. Okay, awak ada soalan ni, soalan linear motion. And then, soalan linear motion je, kita mesti kena lukis timeline so that dia nampak clear. Okay, first awak ada boat.
And then boat tu initial speed dia 30 meter per second. And then dia akan decelerate for 3.5 meter per second square for 4.5 second before it reach a buoy. Buoy tu macam pelampung gitu. So dia nak speed bila dia sampai kepada pelampung ni. Pelampung ke orang panggil? Alah, dekat dalam laut tu awak boleh nampak ada benda yang terapung. Panggil pelampung je lah. Dan dia ada pecutan A sama dengan negatif 3.5 meter per second square dalam masa 4.5 second. So right now kita nak cari speed V, and kita boleh terus guna U plus AT lah, where U is equal to 30, A is negative 3.5 and T is 4.5, and awak akan dapat V is equal to 14.24 meter per second. Okay, next question B, soalan projectile. So, soalan projectile macam biasa, tengok gambar. And then soalan ni dia tricky sikit sebab dia bagi kat awak nilai 40 and 35 ni. Tapi kalau awak baca soalan betul-betul, 40 and 35 tu adalah maklumat for the velocity at this point. Bukan dekat awal ni. Sebab bila kita baca, you have a stream of water hitting a wall with a velocity of blah blah blah. Maksudnya, air tu, lepas tu dia akan kena dinding dengan nilai velocity which is 40 meter per second. And the angle is 35 degree below horizontal. Below horizontal maksudnya dia duduk dekat paksi X. Bawah horizontal. And then we are given the height at this point, 8 meter. So ni adalah SY awak. And SY awak positif sebab kedudukan yang dia kena dekat dinding ni lagi tinggi dari kedudukan asal dia. And then determine the initial velocity which is U as it leaves the nozzle. So kita nak U kat sini. So kalau perasan U ni dia ada angle kan. Jadi maksudnya awak akan kena cari UX dan kena cari UY. And then nanti boleh guna formula magnitude. Kalau soalan minta cari V kat mana-mana pun, cari kat awal ke, kat sini ke, V kat sini ke, V kat sini ke, V kat sini ke, awak still kena guna concept of magnitude. Nak cari U maksudnya awak kena cari UX, UY. Tapi sebelum awak boleh cari UX, UY, awak tengok balik, kita dah diberikan V. V ada sudut 35. Maksudnya akan ada VX dengan VY juga. So kita boleh resolve terus. So VX is equal to 40 cos 35 and VY is equal to negative 40 sin 35. Negatif sebab ke bawah. Okey, tu maklumat yang kita ada. Lepas tu kita ada SY. So sekarang UX ni untuk projectile dia sentiasa sama dengan VX, which is 40 cos 55. 40 cos 35. And kalau awak tekan dengan calculator, awak akan dapat nilai dia 32.77. Untuk UY, awak kena tengok maklumat apa awak ada. Awak ada VY, awak ada SY. So, maksudnya, awak boleh kira guna VY squared equal to UY squared minus 2GSY. Where your VY is equal to negative 40 sin 35. Square jangan lupa. UY awak nak cari. G is 9.81 and SY is positive 8. So this one UY awak patut dapat 26.14 meter per second. Nilai awak lari sikit tak apa Ini maybe awak dah bundar. So lain sikit lah daripada jawapan saya. And then to find U guna formula magnitude. So yang ni awak rasa kena kira direction ke tak? Yang ni kena kira direction sebab dia cakap determine. So kalau determine selalunya kena kira magnitude dan juga direction. Tapi dah berapa kali dah saya ulang. Awak nak selamat, awak kira je dua-dua. Tak kisahlah soalan tu cakap calculate je. Awak bagi je magnitude and direction. Especially bila dia minta velocity. Velocity mesti ada magnitude and direction kan. So kita bagi je dua-dua. Kalau dia minta calculate the speed. Speed adalah skala. So speed akan ada magnitude je. Macam tu lah. Dan awak akan dapat magnitude is equal to 41.92 meter per second, and then calculate the direction using tangent, where UY divided by UX, and then your UY is UX is
and then you will get theta is equal to 38.58. Kalau awak tengok UX awak positif jadi dia ke kanan, UY awak pun positif jadi dia ke atas. So maksudnya U duduk tengah-tengah ni. So yang ni adalah above positive X axis. Settle. Question 11, question linear motion. So the first thing that you have to do is draw a timeline before you sketch the VT graph. You have start and then stop. So the student take 15 minutes to cycle to school, and then at the start we consider the time to be 0. So ini T0 saat, ini saya convert into second, so it will be 900 second. First 5 minutes dia akan bergerak dengan constant acceleration. So 300 second dia ada constant acceleration. Dekat sini dia ada start from rest, and then dia akan capai maximum speed of 4 meter per second. Okay, next from 300 second, decelerate uniformly in 3 minutes. Travel for another 3 minutes. So total sekarang 8 minit, which is equal to 480 second. Kat sini dia punya V is equal to 2 meter per second. And then dia cycle lagi for another 5 minutes. So total sekarang 13 minutes, which is equal to 780 second. And at this point, the speed is still the same with this speed. So this is still 2 meter per second. And then finally it stops. Maksudnya V dia kosong. So nak lukis graph V against T, okay je, part C, and then label with unit. So this is V in meter per second and T in second, and then label your time from 0, 300 second, 480, 780, and finally 900 second. And then for speed, kalau kita tengok kita punya timeline ni, kita ada 2, 0, 2 dengan 4. So 0, 2 meter per second and also 4 meter per second. Okay. From 0 until 300 second, dia punya speed increase from 0 until 4 meter per second. Sampai sini. And then from 300 to 480, dia punya speed akan decrease. The velocity decrease lah. So dia kurang ke 2. And then okay lah, accurate sikit malah lah. From 480 to 780, awak boleh nampak dia punya constant speed. So straight line je. And then finally from 780 to the end, dia akan decrease. So dapatlah gambar macam ni. Okay, next, calculate the acceleration of the bicycle. 0.5 minutes and 13 to 15 minutes. So awak dah ada VT graph ni. Jadi maksudnya awak boleh kira acceleration from the gradient. So acceleration is equal to gradient of VT graph. Ini tulis dulu. Okay, then for the first 0 to 5 minute. So 5 minit tu 300 saat lah. So saya nak dari sini ke sini gradient dia. So tolak je lah. 4 minus 0 divide by 300 minus 0. Dan saya akan dapat 0.013 meter per second square. And then from 13 to 15 minutes, which is from here to here, kita nak gradientnya ni pula. So 0 minus 2 divide by 900 minus 780, dapat negatif 0.017 meter per second square. Okay, siap.
Next, question number 3, determine the total distance from the house to school. So, awak dah ada VT graph. Okay, awak nak cari total distance. Awak boleh dapatkan total distance terus daripada area under VT graph. Kira keluasan bawah graf ni untuk dapatkan nilai total distance. Bentuk tu tak kisah macam mana pun awak nak kira. Awak nak buat dia segitiga, nak buat dia petak, nak buat dia trapezium. Apa-apa pun boleh asalkan betul lah pengiraan awak tu. Okay, so inilah nilai total distance yang awak akan dapat. Question 12A. First, lukis timeline dulu. Kita ada kereta api. The speed is reduced from 15 meter per second to 7 meter per second at a distance of 90 meter while approaching station A. Then we want to calculate the acceleration. So, since awak dah ada Vs semua ni, awak boleh guna V squared equal to U squared plus 2AS. And then V is equal to 7, U is 15. Acceleration nak cari, displacement is 90 meter. So, akan dapat acceleration is equal to negative 0.98 meter per second square. Mesti dapat negatif sebab dia punya velocity is decreasing. Second question, calculate the distance travelled by the train before it stops at station A. So, nak cari S. So, kalau timeline kita ni, dia tak berhenti lagi dekat station A. So, nanti eventually dia akan berhenti dekat station A. Stop. So, bila dia stop, mestilah V dia kosong kan at the end. Kalau dia stop. So, assuming that acceleration dia constant je lah throughout the journey, which is A is equal to negative 0.98. Okay, cerita dia sekarang ni, dia ada dua jawapan sebab soalan ni tak clear. Dia nak distance travelled by the train from the start ke ataupun from here. Macam kau nak jarak dari sini ke atau kau nak jarak kat sini je. Macam tu lah. Soalan dia tak clear. Dia nak dari mana sebenarnya. So that's why dia bagi dua pilihan jawapan. So 25 meter tu kalau awak guna maklumat kat sini. Ni awak akan dapat 25 meter. Yang 115 meter tu is from the start. This is 115 meter. So, dua-dua jawapan diterima sebab soalan dia tak clear lah. So, awak boleh kira bahagian ni. Since you have V, U, awak nak S. So, awak boleh guna V equal to U squared plus 2AS. Where V is 0. U is 7. And then 2 is what negative 0.98. And then awak akan dapat S awak 25 meter I guess. So yang ni pun boleh diterima sebagai jawapan. Ataupun awak tiba-tiba nak tambahkan 25 meter ni dengan 90 meter untuk dapatkan total distance. Also can lah. Total distance awak kena tambahkan 90 meter dengan 25 meter. So dapat 115 meter. Pun boleh juga. Sebab soalan sendiri tak clarify dia nak from the start or from this point. Okay, so both answers are acceptable. Okay, question number 3. Then while leaving station A, train accelerates with 2 meter per second for 30. Sketch a graph of acceleration. Tambah lagi ceritanya. Allah. So, sekarang dia bertambah lagi. Dia pergi meninggalkan station A. So, perjalanan kita tambah lagi kat belakang ni. Dia akan ada acceleration 2 meter per second square for 30 meter. Ini soalan minta kita lukis graph of acceleration against time. So, awak boleh lukis dulu part C dengan label. And then, awak label nilai yang awak ada. So, acceleration kita ada dua. The first one is negative 0.98 dengan 2. So, label lah 2 meter per second square and negative 0.98. And then our problem right now is time. Kita tak ada maklumat pasal masa pun. Tapi awak sebenarnya boleh kira maklumat pasal masa ni. Kira lah. Dari sini ke sini berapa masa dia. Kita tahu jarak dari sini ke sini adalah 115 meter. So you can actually calculate the time here. Berapa masa kat sini.
And then kat sini pun awak boleh kira juga masa dia. Tapi technically sebab soalan sebelum ni tak minta awak cari masa tu, awak boleh je terus label dia sebagai T1 and T2. Lainlah kalau sebelum ni kat soalan atas ni dia awak dah diminta cari masa, dan awak label lah masa kat sini. Sebab kan kalau kita tengok timeline kita sebenarnya boleh cari nilai T1, T2. So kalau saya kira masa dia kan, saya guna maklumat ni untuk kira masa, guna equation ni saya akan dapat masa kat sini 15.3 second. And then kalau saya kira maklumat kat sini, masa dari sini ke sini saya dapat 5.48 second. Kalau saya salah kira, awak boleh check balik sebab sekarang dah nak kat pukul 12 dah. Kod saya lagi tak betul. So let's say lah awak macam blur sangat. Dia tak ada masa kat atas tu, macam mana? Awak boleh berjadi 1, T2. At least ada lah. So sekarang ni masa kat sini 15.3 second. And then from here to here, awak kena tambah lah. So 15.3 tambah 5.48. Dia tambah 5.48. Finally awak akan dapat 20.78 second. Objek awak memecut dengan acceleration of negative 0.98. From 15.3 to 20, daripada T1 ke T2 dia akan accelerate with acceleration of 2 meter per second square. So dapat graph macam ni. Question B is projectile motion, and this is horizontal projectile motion. You are given the height of the cabinet, and then the marble landed 5 meter from the edge of the cabinet, and then calculate the initial velocity as it leaves. So dia minta awak cari U, and then awak tahu kalau horizontal projectile motion, U is actually equal to UX. And then from there awak boleh tahu terus UY awak akan jadi kosong. Okay. And then dia akan jatuh ke bawah. Dan bila dia jatuh ke bawah ni, marble tu akan land dekat 5 meter daripada kabinet. So kita tahu jarak bawah ni, which is SX. Okay, selalunya bila kita nak cari initial velocity or velocity in general kan, kita akan guna formula magnitude. So kita kena cari UX dengan UY dulu. Cuma sekarang ni UY kita kosong kan, and then UX kita akan sama dengan VX. So kita tak boleh nak cari U sebab kita tak ada UX. Sebab kita tahu U adalah sama dengan UX. U sama dengan UX, sama dengan VX, tapi VX tak ada. So sekarang ni nak cari U, kena fikir cara lain. Apa awak nak guna? Awak dah ada SX. So technically awak boleh je cari UX daripada SX. Tapi kita tak ada time. So awak kena fikir pula cara nak cari time. So another information that we can get from the diagram is when the object falls to the floor, we know that the SY here is equal to negative 2. Dah jatuh ke bawah, negative 2. So you have the SY and then you have UY. So you can calculate the time using SY equal to UYT minus half GT squared. And SY is equal to negative 2. UY is equal to 0 minus half GT squared. And then your T will be equal to 0.64 second. Dah tinggal balik untuk cari time. And then last awak akan dapat 7.8 meter per second. Okay, question 13A. You are given a displacement time graph, and then you are asked to calculate the distance travel at 60 seconds. So, macam saya cakap sebelum ni, untuk soalan sebelum ni, bila awak diberikan displacement time graph, which is ST graph, awak boleh baca terus jarak tu daripada graf ni. Sebab graf ni bagi tahu kita dah bergerak berapa meter. Okay, so sekarang ni to find the distance travel at 60 second, awak perlu baca graf ni, dia dah bergerak sampai 60. First, dari sini ke sini, dia dah travel sebanyak 10 meter. Satu kotak ni adalah sama dengan 10 meter. So sekarang from here to here, dia bergerak 10 meter. And then from here to here, dia tak ada bergerak, tak ada kotak ni. So 0 meter. And then from here to here, 1, 2, 3. 3 kotak. So 30 meter. Sampai sini je lah sebab dia nak sampai 60 saat sahaja. So now distance awak is equal to 10 plus 0 plus 30 and you will get 40 meter.
Mudah je, baca je from the graph. Okay, next you are asked to find the average velocity between 40 and 100 seconds. So first, remember, to find the average velocity is the change in displacement over the time interval. Change in displacement tu apa benda? Delta tu adalah S2 tolak S1 ataupun S final tolak S initial, boleh juga. And then divide by T2 minus T1. And since awak dah ada graph S, awak boleh baca je lah titik dia daripada sini. Cuma dia nak from 40 to 100 seconds. So awak kena tengok betul-betul lah dia nak dari sini ke sini je. So sekarang ni, sini awak akan ambil sebagai S2 T2. And then dekat sini awak akan ambil sebagai S1 T1. Okay. So kita cubalah kira. S2 is 0 and then S1 is 10. And then T2 is 100. Lepas tu T2 kat sini 100. And then T1 is here, which is 40. So akan dapat negative 0.167 meter per second. Next question. Question B. A ball rolls on blah blah blah. Soalan projectile lagi. And then bila dia tak ada angle ni, then awak assume je dia adalah horizontal. So dia gerak macam ni, turun. Soalan ulang-ulang je, tapi awak kena faham konsep dia. So now we have U35. And then since this is horizontal projectile motion, awak boleh terus ambil tu sebagai UX. And then UY dia will be 0. And then you have the height of the building, which is 60 meter. And at the same time, dia akan fall to the ground. So now you want time taken for the ball to reach the ground. So awak kena tengok dari sini ke sini, apa maklumat yang awak tahu dekat sini. The SY will be equal to negative 60 meter. And then nak cari time, if you have SY and UY, you can use SY equal to UYT minus half GT squared. SY is equal to negative 60, UY is equal to 0, 9.81, and then T squared. So T will be equal to 3.5 seconds. Question number 2. Maximum range reached by the ball. So range tu merujuk kepada horizontal displacement or distance, which is SX. So untuk cari SX, just kira guna UXT. Your UX is equal to U, which is 35 meter per second, and T is 3.5. So awak akan dapat 122.5 meter. Okay, vertical velocity of the ball just before it reaches the ground. Vertical velocity is Vy. Just before it reaches the ground ni maksudnya dah kat penghujung dah. Kat sini dah. Cuma dia baru nak macam kena tanah, tapi dia dah sangat dekat. Dan dia still ada V. Dia tak berhenti lagi bila dia kena tanah tu. Kita anggap dia masih bergerak. So sekarang ni awak nak cari Vy. Awak ada SY. Awak ada UY. So awak boleh cari Vy guna equation number 2. Ataupun since awak dah ada T, awak boleh juga guna terus Vy is equal to UY minus GT. Where UY is equal to 0, G is 9.81, and your T is 3.5. So awak akan dapat negative 34.34 meter per second. Question 14. Dia nak S, how far in 10 seconds, and then you are given the initial velocity and final velocity. So you can find the distance using any formula that you want. Nak kira acceleration dulu pun boleh, ataupun awak boleh direct je guna S equal to half U plus VT. So akan dapat 150 meter. And then for second question, determine the distance travelled while its velocity changes from 5 meter per second to 15 meter per second. Hok yang ni awak ada U yang baru dan V yang baru. So sekarang ni awak nak cari S dia.
So awak terfikirlah, oh maybe aku boleh guna v squared equal to u squared plus 2as. Tapi sekarang ni masalah awak adalah awak nak guna acceleration yang mana. Awak kena guna acceleration daripada soalan 1 ni balik. Sebabnya cerita dia sekarang ni, apa yang terjadi adalah kita ada perjalanan. So car tu akan accelerate from rest, which is u equal to 0, and then dia akan ada final velocity 30. Tapi sepanjang daripada 0 hingga 30 ni, kalau kita tengok meter kereta kan, meter kereta tu tak adalah daripada 0 dia terus berubah ke 30. Tak ada. Dia akan naik sikit-sikit. Sebab awak velocity awak makin meningkat. Okay. So sekarang ni sebenarnya dia menaik lah sikit-sikit. Jadi dalam soalan seterusnya tu, yang 5 meter per second and 15 meter per second tu, sebenarnya atas satu garisan yang sama. Sekejap. So yang ni dia akan accelerate kan. Dia ada acceleration, constant acceleration. Lepas tu sebenarnya speed dia tu berubah-ubah. So contoh maybe kat sini berapa? U dia naik ke 15 dulu. Lepas tu U dia naik pula ke 15 meter per second. Lepas tu lama-lama naik ke 30. Okay, so 5 dengan 15 daripada soalan 2 tu duduk atas garisan yang sama dengan soalan pertama tadi, which means that kita boleh guna acceleration from the first question sebab acceleration tu terpakai dari awal sampai akhir. So first you need to find the acceleration lah using the first situation. So guna je V equal to U plus 80, where V is equal to 30, U is 0, and the time taken is 10. So awak boleh dapat acceleration is equal to 3 meter per second. Meter per second square. Dari awal sampai akhir dia memecut dengan acceleration yang sama, iaitu 3 meter per second square. So maksudnya for the second question, we can still use the same acceleration. So kat sini, V is 15, U is 5, and acceleration is the same as the previous question. And the distance is, awak nak cari displacement. Okay, so rasa awak akan dapat S is equal to 33.33 meter. Okay, last question. Okay, this is another projectile question. So awak akan dapat projectile. Dia ada initial velocity of 30 meter per second with an angle of 33 degree above horizontal. And then the ball takes 4.1 second to reach the ground. Awak ada U yang ada sudut, so awak kena resolve terus. UX, UY awak. UX is equal to T cos 33. And then UY is equal to 30 sin 33. And then first question asks you to find the maximum height reached by the ball from the ground. So maximum height kat mana? Kat sini tengah-tengah. So untuk cari maximum height ni, which is awak boleh label sebagai H contohnya, awak kena faham awak dah ada sini ketinggian ni 15 meter. So sekarang ni saya just perlu cari ketinggian yang ini pula untuk dapatkan maximum height. Nanti kena tambah dengan 15 tu. So yang saya dah highlight ni, saya nak label sebagai apa? Saya boleh cari SY lah. What is the SY here? Okay, sebelum tu awak tulis dulu konsep dia. Untuk dapatkan maximum height, awak kena tambahkan height of the building 15 meter dengan SY yang tidak diketahui. Dan kita nak cari SY ni. Apa maklumat yang kita boleh guna? First kita tahu kalau maximum height, objek tu akan ada VY yang kosong. So kalau awak tulis ni, you get the first mark. And then what else do you know? UY dia kan. So awak ada VY and then awak tahu UY. So awak boleh kira SY guna VY squared equal to UY squared minus 2GSY, where your VY is equal to 0, UY is equal to 30 sin 33 squared minus 2, 9.81 SY. So kalau awak kira, SY awak sepatutnya dapat 13.61 meter. Okay, once awak dah dapat SY, untuk dapatkan maximum height, kena tambahkan dengan 15 sebab kita baru dapat yang warna kuning ni. So buat je lah. Saya tulis kat sini. So sekarang ni kita punya
Sy is equal to 13.61. So finally, our final answer should be 28.61 meter. Okay, next question, maximum range, which is Sx. Ataupun boleh guna R tapi Sx lah. So Xx is equal to Uxt. Ux awak tadi 30 cos 33. Your time taken is 4.1 and then you will get 103.16 meter. Final question. Speed of the ball just before it hits the ground. So V. Nak cari V, dan cari Vx dengan Vy. As usual, macam saya cakap sebelum ni, dia cecah tanah kan. So macam objek tu jatuh sampai ke tanah. Dia macam ni kan. Dia macam, bila dia sampai kat tanah tu, kita tak anggap dia berhenti lagi. Dia belum berhenti kat sini. Dia baru nak jatuh dan kena tanah. So dia masih bergerak. Okay. So awak jangan letak kat sini V kosong pula. So cutting kau je. Belum lagi Dia tak berhenti lagi. Dia masih bergerak. So Vx is always equal to Ux, which is 30 cos 33, which is also equal to 25.16. And then Vy ni awak boleh kira since awak ada Uy and awak ada T juga. So awak boleh kira guna Vy is equal to Uy minus GT, where Uy is equal to 16.34 ataupun 30 sin 33. And then G is 9.81 and T is 4.1. So akan dapat negative 23.88. And then to get the speed, just substitute the values of Vx square and Vy square. So yang ini Vx awak akan dapat V is equal to 34.69 meter per second. Untuk yang ni kena kira direction ke tak? Sebab ini adalah speed. Speed is a scalar quantity. So you don't need to calculate the direction. Okay, siap dah. Macam biasa, kalau ada soalan sila tanya. Message je saya. Nanti saya reply. Bye.